ada buang badan pula. Dia kaki tu sambil-sambil tu menolak juga tu. Ni kan tangan tu nanti penat tu. Dia gigil tak apa, dia gigil. Ngam-ngam. Lari kena keras. Pancang, pancang, pancang. Tahan, tahan 20 second lagi 1 minit. Keras. Lagi lawan. Lawan lagi, lawan lagi. Buka kiri, buka kiri. Lawan. Lawan ke bawah ni. Dia tembak sekali. Ya, pun. Yes! Mendap, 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 mendap. Stay dulu, stay dulu. Menangin dulu.